Ikim FM, Taizu Alexander, Al -Muhsien. Alhamdulillah kita sambung lagi untuk segmen refleksi buku. Kali ini kita bawakan tajuk bukunya Faraid dan Perancangan Pewarisan Harta Beku Bidang Kuasa dan Amalan di Malaysia dan kita bawakan kepada anda Dr. Muhammad Hisham Muhammad merupakan pengarah fellow kanan Pusat Kajian Ekonomi dan Kemasyarakatan Ikim Pusat Emas untuk membincangkan dan refleksi buku tajuk pada hari ini. Assalamualaikum Dr. Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh. Alhamdulillah. Sihat ya? Alhamdulillah sihat. Aa, Aa. Dan tentunya hari ini kita nak membicarakan tentang buku ini. Apa yang cuba diketengahkan hari ini? Ya, okay, silakan. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera kepada para pendengar dari IKIM, ya. Uh, Okey, untuk... Uh, Pagi ini untuk refleksi buku ni kita saya nak mengetengahkan buku yang bertajuk Faraid dan Perancangan Pewarisan Harta uh -huh. Buku, Bidang Kuasa dan Amalan di Malaysia. Buku ni sebenarnya memenangi anugerah buku negara pada uh, 2000 buku, anugerah buku negara 2020 2021 uh -huh. yang diadakan di uh, World Trade Center pada um, 7 April 2020 satu yang lepas. Uh -huh. Maksudnya buku ni bukanlah buku yang terkini tetapi dia punya kandungan dia masih lagi relevan dan sangat relevan dengan situasi semasa lah ya dan buku ini sebenarnya merupakan kompilasi daripada pembentangan-pembentangan dalam satu sebuah seminar iaitu seminar faraid dan perancangan pewarisan uh -huh. isu beku dan penyelesaiannya di Malaysia yang kita buat beberapa tahun lepas uh, dan uh, seperti biasa di IKIM uh, lepas penganjuran seminar tu kita akan compile apa ni artikel-artikel kita akan edit dan kita uh -huh. akan terbitkan dalam bentuk bukulah okay. dan ini sebenarnya merupakan satu tugasan rutin untuk pegawai penyelidik di IKIM di mana ia merupakan proses untuk kita menyampaikan kefahaman kepada masyarakat ya yeah. uh. okey dari segi penulis ataupun uh, penyunting. penyunting bukunya uh jadi siapa yang terlibat dalam dari segi uh, uh, memanakan bukunya buku kompilasi dia dia ada enam apa ni uh, penyu penulis, penulis. Ya. tapi yang menyuntingnya ni dah saya saya dengan puan no uh, dengan puan siti samsiah Muhammad sufi ah uh, okay. yang tulis orang lain Aha. yang edit orang lain orang lainlah, ha, tapi betul -betul. dalam bab-bab uh, tu ada satu apa ni penulisan yang saya uh, merupakan pembentangan saya dekat seminar tersebutlah mm -hmm. okay. okay. ada enam articles semu semuanya lah. Hmm. Hmm. kalau kita tengok kan dari segi macam tajuk buku ni hmm. uh, faraid dan perancangan pewarisan harta beku bidang kuasa dan amalan di Malaysia Kita tengok banyak buku faraid hmm. buku yalah berkaitan dengan pewarisan hmm. dan sebagainya mungkin apa kelainan yang dibawakan oleh buku ni sampai kena menang anugerah ah. Ah. tu ah yang ni juri lah yang menentukan kenapa buku ni menang <laughs> kan <Betul pun>. mungkin artikel-artikel <laughs> uh, yang kita persembahkan dalam apa ni buku ni merangkumi ke semua isu-isu yang berkaitan dengan perwarisan di Malaysia lah. Oh. Okay. Dan kalau ikutkan dalam bab pertama tu kita ceritakan tentang konsep harta dulu. Apa yang dikatakan harta. Ya. Ha pasal kita nak uh, faraid ni berkaitan dengan harta begitu juga dengan perwarisan, dia berkaitan dengan pengurusan harta jadi dalam Islam kita nak tahu apa yang dikatakan dengan konsep harta oh. itu yang bab pertama bab kedua pula kita kita tentang faraid uh -huh. macam mana apa ni faraid uh, hukum-hukum yang berkaitan faraid tu ada dalam al-Quran dan apa bentuk-bentuk pembahagiannya kan mm -hmm. untuk anak lelaki lain anak perempuan lain mak lain uh, dia punya untuk suami isteri dia punya pembahagian berbeza-beza mm -hmm. dan untuk bab kedua ni dia ditulis oleh mantan apa ni mantan mufti wilayah persekutuan m hmm. Datuk Lokman okey okay. yang ketiganya yang bab ketiga bertajuk harta beku kesan ke atas ekonomi umat Islam Aha. yang ini saya bentangkan dalam seminar tersebut Aha. saya bercerita tentang masalah isu harta beku disebabkan kalau kita lambat membuat kita tak ada pengurusan pusaka ataupun kita tak buat pengurusan pusaka semasa kecil masa kita hidup. Aha. Bila kita meninggal uh, dia akan menjadi kerumitan kepada pewaris. Tertangguh. Uh, mengurus. Bila lambat urus itu yang menjadi harta beku. Uh -huh. Sampai berbilion ringgit kan kalau uh -huh. kita tengok kalau ada iklan dekat radio ikim uh -huh. saya dua ni tentang satu persidangan. Ada uh -huh. uh, cerita tentang macam mana harta beku harta beku dah sampai sembilan puluh bilion ringgit kan sekarang. Ya Allah sekarang. dah makin bertambah tambah dah. Ha banyak. Itulah. So, hmm. Kalau kita tengok mungkin bagi bagi clue sikit kan. Uh, hmm. dari segi tempoh yang boleh dikatakan uh, uh, beku tu dia fix ke ataupun berubah-ubah diikut keadaan uh, dia yang tu tak adalah satu ketetapan yang mengatakan berapa tempoh dia 2 jelaku. tahun tak semestinya lah uh, uh, tapi sel selagi mana dia tak, di, tak dicairkan dia, dikatakan sebagai beku lah oh. uh, maknanya dicairkan uh. tu dituntut dan sebagainya lah dituntut diuruskan dan dibahagikan kepada waris-waris yang berhak oh. uh, dia akan jadi beku dia, itu yang dikatakan cair. Aa. Tapi bila dia tak diusik, okay. tak diuruskan, dia beku. Oh ya, tak di, tak digunakan kan? Mm. Okey, baik. Kita akan kembali lagi selepas ini bersama dengan Dr. Hisham untuk membincangkan refleksi buku uh, dengan tajuk Perak dan Perancangan Polisan Harta Beku Bidang Kuasa dan Amalan di Malaysia. Kembali lagi bersama dengan kami hanya di IKIM FM. Ikib FM, Taizu, Alexander, Al Mohsin Alhamdulillah kita sambung lagi untuk refleksi buku Faraid dan perancangan pewarisan Harta Beku, Bidang Kuasa dan Amalan di Malaysia Bersama dengan Dr. Muhammad Isha Muhammad Merupakan pengarah filukan Kanan Pusat Kajian Ekonomi Dan Kemasyarakatan Ikim Emas okay, Sekarang ni bila tadi cerita tentang harta beku dan sebagainya Bolehkah kita nak faham Apakah yang dikatakan dengan harta beku tersebut? Okey, harta beku itu ialah harta peninggalan si mati dalam konteks perbincangan kita lah. Harta peninggalan si mati yang tak dituntut dan belum dibahagikan kepada waris lah, ya. Uh -huh. Dan harta ni termasuklah harta alih dan juga harta tak alih. Harta alih ni macam apa ni, wang, macam kita punya shares, kita punya apa ni kenderaan. Kalau uh -huh. harta tak alih tu rumah, bangunan, tanah, kan? Uh -huh. Dan tempoh untuk mencairkan sesuatu apa ni aset tu bergantung kepada beberapa faktor lah. Uh, pertamanya uh, kesediaan individu dalam uh, pewarisan itu sendiri, macam persepahaman waris, macam uh, kita, ini juga, juga melibatkan kos pengurusan. Kan, kalau kita uh, harta tadi uh, diuruskan oleh amanah raya Berhad dia punya ada kos-kos tertentu yang dikenakan oh. oleh amanah raya berhati. Uh, kalau saya, boleh saya kongsikan di sini, dia punya charge yang dikenakan oleh ARB. Kalau oh. kita nak tahu, kita yang boleh dikongsikan untuk eh uh, 25000 pertama biasanya amanah Raja berhak ni dia menguruskan harta-harta alih harta-harta apa ni alih hmm. yang berbentuk cash ataupun macam kita punya wang simpanan Share. dekat apa ni bank-bank gitu bank. kita, kita punya KWSP tabung haji dan sebagainya harta-harta uh -huh. alih sajalah uh -huh. dan untuk 25000 pertama tu dia charge dia 5% dan the next of apa ni uh, baki sehingga 225000 225, tu ada 4% dan dia akan up, meningkat up meningkat, up meningkat, uh. meningkat lah. Mm -hmm. okey sebagai contohnya kalau kita ada harta setengah juta oh. dia punya charge yang dikenakan oleh ARB ARB tu mungkin sekitar 17000 lebih oh 17000 lebih ha uh. Banyak eh. Banyak juga tu. Tak kira dah betul. Tapi kalau kita nah. tahu, kita ah. tahu cara untuk ha? Ah. Uh, cara ah. lain pendekatan lain, hmm. cara nak menguruskan pusaka ni, kita boleh pergi dekat apa ni pejabat pusaka kecil dekat apa ni pejabat tanah. Oh, hmm. ni, uh buat sini. ya. Boleh. boleh juga eh. Boleh juga. Uh -huh. Boleh juga. Uh -huh. Tapi sebenarnya uh, Pengurus, kita perlu tahu apa macam mana nak menguruskan harta pusaka ni mm -hmm. pasal kita perlu berurusan dengan institusi-institusi tertentu. Ah. Oh. dekat Malaysia ni ada beberapa institusi yang menguruskan apa ni uh, yang perlu kita berurusan untuk mengurus pusaka macam kita boleh mungkin ada masanya kita ber, perlu berurusan dengan Amanah Raya Berhad. Ada ketik ketikanya mungkin kita kena berurusan dengan pejabat tanah. Mm hmm. ataupun kita kena berurusan dengan uh, mahkamah tinggi, mm -hmm. mahkamah sivil. Dan juga mungkin kita berkena berurusan dengan mahkamah syariah. No. Macam untuk dapatkan sijil faraid kita ah. kena pergi mahkamah syariah. Ha. Ah. Tapi untuk mendapatkan surat pentadbir kita kena pergi di jab, eh. uh, oh, ya. tinggi, uh. so, ke macam mahkamah uh, tinggi. Mahkamah tinggi. Itu itu kita kadar. kena tahulah. Hmm. Oh uh, okay. itu yang menyebabkan uh, ramai disebabkan kita ramai tak tahu prosedur. Ah, ah, ah. Jadi uh, Benda-benda yang berkaitan dengan pewarisan ni atau pengurusan pusaka lepas kematian ini jadi lambatlah, lambat. Ha -ha. Ha, lambat. Tergantung ya, juga dah. pada nilai harta kan? Ha, kalau harta. Ke kecil tu sampai harta, harta banyak mana? Satu juta? Ha, sahaja ke kecil? Juta. Dia, uh, dia bawah enam ratus ribu. Okey. Sahaja kecil. Ha, Itu untuk harta, apa ni uh, harta alih sahaja Alih hmm. saja. Tapi kalau harta tu berwasiat ha. kita kena pergi dekat mahkamah tinggi. Oh, oh. Lain pula ha, Kalau 200 ribu ke bawah 2 juta ke bawah Tapi tak ada Apa ni wasiat Kita boleh pergi Dekat penjabat tanah Jadi ah. nak tahu lebih lanjut ah. Kena, kena, kena baca lah kan. buku ni kan Kena baca buku Paraid dan oh. projek Kita semua lah tu Kena baca buku Harta bu ha. beku Bina kuasa Dan amalan di Malaysia ha. Ha. Kena baca buku Okey dan juga Kalau kami nak tahu lebih lanjut kan Kerana ha. baca buku tak faham Nak ha. orang ha. explain ha. Mungkin nak orang explain <laughs> kan Nak cakap depan-depan Nak bertanya ada seminar ke apa-apa yang Dilansungkan ha. Kebetulan pada bulan hmm. Apa ni 11 nanti IKIM akan persidangan Pengurusan Harta Keluarga Islam uh -huh. Yang ini dianjurkan oleh apa ni, uh, Pusat kami lah Pusat Kajian Ekonomi dan Kemasyarakatan Dan dia akan diadakan pada 4 dan 5 November 2025 Bertempat di Hotel Tanah Rabang lagi uh -huh. oh, uh, okay. uh, Persidangan-persidangan dua hari Dan akan melibatkan Pembentangan-pembentangan kertas kerja Yang uh, uh -huh. di bawah tema-tema yang tertentu Macam hari pertama tu Kita ada tentang Sesi pertama tentang Pengurusan Harta Keluarga di Malaysia Haa uh -huh. Di mana kita akan apa ni ada pembentangan yang berkaitan dengan uh, macam mana nak menilai apa ni perspektif baru tentang penilaian harta beku ini hmm. satu satu kertas kerja yang kita bentangkan oleh uh, seorang kanan daripada Fakulti Undang-Undang YITM iaitu hmm. apa ni Dr Rahmawati binti Yusof dan pada hari pertama juga kita akan bercerita tentang isu-isu dalam perwarisan masyarakat di Malaysia mungkin yang akan dikaitkan dengan isu hibah kan hmm. kalau aid, sebenarnya pada Farad Farad sebenarnya kita boleh melakukan hibah kan Betul -betul. untuk bagi harta masa kita hidup ya yeah, awal-awal okay, kita nak setup. bagi dekat kita penyandang angkat ataupun kita kalau yang convert tu mungkin nak bagi dekat mak dia kat hmm. dia ha. kalau pusat, kalau ikut Farad Aid memang tak dapat eh? Tapi kalau nak bagi tu nak bagi untuk uh -uh. orang tersayang, kita boleh gunakan kaedah hibah. Okay. Ini pun akan dibincangkan dalam persidangan ini dan sebelah petang tu dia ada ada perasmian oleh uh, kita punya Timbalan Menteri uh, Agama. Uh -huh. Timbalan Menteri di pejabat di pejabat Perdana Menteri Hal Ehwal Agama. Uh, yang berba, yang berhormat Senator Dr. Zulkifli Hassan lah ya. Okay. Uh, dan petang itu juga ada satu ucap, ucapan pertama Isu cabaran dan penyelesaian harta beku umat Islam yang disampaikan oleh profesor Dr Wan Zahari Wan Yusuf daripada Jabatan Teknologi Harta Tanah UTHM hmm, okay, Itu hari pertama. Okay, hari, hari kedua, kedua lagi uh. lagi lagi apa ni menariklah dia punya pembentangan pembentangan pasal sudah pagi itu kita ada sesi yang bertajuk pewarisan harta keluarga di Malaysia. Yang ada kertas kerja yang berkaitan dengan pewarisan kekayaan muslim di dalam dan luar negara ini nak cerita kalau orang dekat orang tu kaya sangat harta harta dia banyak. Hmm. Dekat Malaysia pun ada dekat luar negara pun ada. Oh, oh. macam mana Malaysia dia punya Ulama Kelakon. Ah. Ah. <laughs> ah, kan. <laughs> Okey. So dan juga uh, isu berkaitan dengan uh, cabaran penggubalan harta pusaka ini apa uh, ni lebih kepada uh, undang undang-undanglah uh -huh. yang akan disampaikan oleh Profesor Datuk Dr. Ahmad Hidayat Buanglah. Dan akhir sekali ada satu paper yang berkaitan dengan Wakaf Zuri uh -huh. sebagai instrumen strategik pemeliharaan harta keluarga. Wakaf Zuri ini wakaf keluarga. Uh -huh. yang ini saya akan bentangkan. Oh, okay. Macam mana kita boleh menggunakan konsep Wakaf Zuri itu untuk kita ingin memelihara harta kita bagi digunakan, bagi dimanfaatkan oleh generasi yang selepas kita. Oh, oh. kalau faraid kan biasa dapat sesiapa yang dapat faraid itu biasa boleh, boleh jual apa kan. Betul. Tapi wakaf kalau guna pendekatan wakaf dia tak boleh jual. Uh -huh. Waris kita tak boleh jual tapi dia boleh dimanfaatkan. Anak, anak cucu kita yang dapat mem, dapat manfaat daripada harta tersebut. Dia panggil sebagai wakaf zuri. Wakaf zuri ataupun wakaf keluarga. Oh, okay. ha. Kalau tu nak buat tu di mana tu kalau wakaf zuri? Yang ni kalau wakaf zuri ni dia kurang popular pasal ramai uh. tak tahu. Uh, dia kena pergi basal apa ni yang berkaitan dengan wakaf ni kita kena ber, ber, berurusan dengan Majlis Agama Islam Negeri lah. Ah. Ha Memang buat. dah ada dah semua Memang Majlis ada. Agama Islam semua Negeri semua ada. Semua ada. ada. Semua ada. Ah. Contoh yang apa ni wakaf keluarga yang paling masyhur dekat Malaysia ni wakaf Siti Aisyah dekat apa ni Pulau Pinang. Ah kan ada tepi highway tu kan ada yang uh, kawasan komersial belakang uh, tu ada ada rumah kedai ada lah. Lah. Itu tu uh. merupakan wakaf keluarga. Oh Siti Aisyah. Uh. Okey jadi kalau sesiapa nak tahu lebih lanjut kena datang ke persidangan ini Betul. yang akan berlangsung pada 4 dan 5 November uh, Selasa dan Rabu pukul yeah. 9 pagi hingga 4 petang hmm. bertempat di Hotel Tenera Bangi dan kapasiti yang boleh datang tu berapa orang? Yang ini kena contact kita punya program lah kan. Uh. Ya, pasal yeah. kita punya ada limit limitasi ke limitasi kan? dan masih lagi boleh mendaftarkan diri boleh boleh okey berapa nombor kalau nak daftarkan diri boleh hubungi tak? kita punya unit program di talian 0362046320 ataupun 6322 ataupun 6325 ataupun Aha. pergi dekat kita punya website uh -huh. website IKIM ataupun dekat sana ada pautan ke uh, unit program lah. ya ha. okey untuk ke persidangan persidangan pengurusan harta keluarga Islam tahun 2025 jadi kena daftarkan diri sekarang kan hmm. uh, berpulang untuk bersama-sama lah untuk mengetahui lebih lanjut tentang saya berminat dengan wakaf zuri tu. Uh. Bagus tu. Yelah. Kan. Uh -huh. Jadi uh, mungkin ada kata akhir daripada ya. doktor untuk semua. Okey sebenarnya pewarisan ni, uh, fara'id ada sesuatu yang dah ada dalam Al-Quran. Tinggalnya kita gagal untuk menguruskan apa ni harta tu dengan bagus lah. Mm -hmm. Tapi kalau kita dapat dapat uruskan uh, apa segala hukum yang ada dalam Al-Quran iaitu faraid dan pewarisan dengan betul isu-isu uh -huh. yang -isu berkaitan dengan harta beku harta tak ada tuntut tu tak akan berlaku lah yeah. jadi bila benda tak berlaku kita punya manfaat tu sebenarnya boleh dapat kepada waris uh -huh. secara apa ni otomatik kan bila beku duduklah sekali lah 90 bilion. Ha, bila beku memang tak dia punya manfaat harta tu tak dapat digunakan dengan baik oleh Betul. kita punya waris-waris. Sayang sekali. Ha. Okey baik. Ha. Terima kasih Dr. Muhammad Isham Muhammad merupakan pengarah felo kanan Pusat Kajian Ekonomi dan Kemasyarakatan IKIM Pusat Emas untuk bercerita tentang refleksi buku Faraid dan Perancangan Pewarisan, Harta Beku, Bidang Kuasa dan Amalan di Malaysia. Terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. IKIM FM.